Hello YouTubers. Welcome to Das Family Malaysia. Kita di mana? Nak cakap Melayu dengan Zachary. This is a cave. Apa nama tempat ni? A cave. Cave, what cave? Mountain. What mountain? Of a cave. Gunung Keriang. Gunung Keriang. Ya, Gunung Keriang in Alostar. Okey, cantik tempat ni landscape dia. Dulu memang ada batu kristal, berbagai jenis kristal dalam ni. Tapi sekarang saya tak pasti sama ada masih ada lagi atau tidak. Ini adalah salah satu tempat beriadah di Alostar. Boleh tengok di hujung minggu ramai family yang membawa family ke sini. Di bahagian hadapan banyak monkeys.